Sasan bagi ni. Boleh. Okey. Dah. Okey. Ni 270 2.5 awning eh. Freestanding. Okey, mula-mula nak pasang kena ada ni. Bawa ni mari mudah. Ni dia ha, ni cara nak pasang. Dah. Ni apa sangkut sana ke sini satu. Tinggal sini. Okey. Ha, baru mari sini. Ha, nak pasang. Ni unboxing, Ha, tengok dah berapa saat ya. Cara dia sekejap ya. Berapa saat saja. Ni unboxing dah. Ha, ni dia punya barang semua ada. Unboxing. Okey. Buka sini. Okey, ni ambil ya. 1, 2, go. Jalan yang hari. Mari sini masuk dalam ni. Okey. Siap. Berapa saat? Memang hangi perkala tu. Kau siap kan? Kejap aja. Lepas tu kalau ni dia ada kaki. Ada kaki maksud dia dia free standing tapi 2-in-1 kaki ada. Contoh kalau nak buka kaki. Ni. Ha ni, turun kan. Okey. Boleh turun. Buka kaki lah, ada kaki 1, 2, 3, 4 kaki ni. Okey, lepas tu ni ada LED light. Ni. LED light. On ni dia ada dua saiz. 2.5 dengan 2 meter. Okey, ni masuk sini. Ha, ni buka ni. Dia punya ni. Hai, tak jumpa lobel. Ada ni lagi maaf tu. Okey, ni bagi. Ni tempat. Gapo yang panggil? Power bank. Mana power bank? Okey, ni dah pasal power bank. Okey, bu dalam ni. Ha, ni tempat dia. Bag dia, poket dia. Di sini. Ha, ni lampu ni tak payah tekan tau. Tas saja. Okey. Okey, bawang putih. Tak mau. Kuning. Kuning. Oh, abang mau kuning. Kuning lah. Ha, ni kuning sudah lebih. 1, 2, 3. 3 warna lah boleh. Eh, tapi dia 3-3 boleh. Abang nak kuning sini pun boleh. Ha. Okay, LED light. Haa, tu nampak. Ni tak payah. Ni okey. Kalau hujan, contoh hujan. Sini. Hujan, abang boleh tambak sini. Dia ada setiap bahagian tu dia ada ni. Tambak sini bagi air tu flow turun. Haa, dah. Boleh. Nak turun kaki boleh, tak nak turun pun boleh. Okey, Wan. Boleh. Ya? Okey. Bye-bye.